Okay, hello Assalamualaikum. Suara saya jelas tak? Hello, Assalamualaikum. Dengar tak? Okey, ada masuk dah. Okey, dengar tak suara saya? Jelas tak? Kalau jelas boleh tak uh, cakap ke ruangan komen suara saya jelas? Kalau tak dengar pun bagi tahu. Okey. bagi saya ialah masa domain minit untuk uh, orang lain pula masuk. Okay, dalam domain minit nanti saya akan ceritalah apa itu tentang pengisytiharan projek. Okay, Mungkin ada certain company yang dah tahu. Mungkin okay, ada kontraktor-kontraktor yang baru kan dalam bidang kontraktor ni. Uh, okay, boleh masuk. Saya nak cerita secara ringkas je tentang pengisytiharan projek ni. Nah, dua minit nanti kita terus sembang-sembang lah pasal pengisytiharan projek ni. simpel simple je saya akan sharekan apa yang perlu buat apa semua. Apa yang kontraktor-kontraktor perlu tahulah tentang pengisytiharan projek ni. kita akan cerita ke macam mana pembayaran levy kan berapa ratus ribu projek tu kena bayar levy apa benefit untuk subcon okey boleh tak komen dengar ke tak suara saya sebab saya tak ada siapa komen so saya risau suara saya tak dengar Jelas tak suara saya ni? Korang boleh tak komen? Kalau tak rasa berkomen tu saya rasa suara saya jelas lah kot. Hopefully jelas lah suara saya ni. Okay, kita start eh ya korang. Saya akan ceritakan sikit tentang apa itu pengisytaharan projek ataupun declaration projek kalau dalam bahasa Inggeris. Okey, ni pengenalan lah untuk declaration project ni. Declare project CIDB ni bermaksud mengisytiharkan atau memaklumkan kepada CIDB iaitu Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia mengenai sesuatu projek pembinaan yang akan dijalankan sebelum ia dimulakan oleh sesebuah syarikat. Ni untuk syarikat Menkon eh. Okey, kenapa projek perlu dideklas kepada CIDB ni khas kepada syarikat Menkon? Okey, menurut Akta 520, Akta Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia 1994, semua projek pembinaan yang mencapai nilai tertentu wajib diisytiharkan kepada CIDB. Tujuannya ialah untuk memastikan projek-projek yang pembinaan dijalankan oleh kontraktor yang sah. Lepas tu menyemak pematuhan piawaian keselamatan dan kualiti. Lepas tu saya dibilang akan mengutip levy lah bagi pembangunan industri. Okey ni saya akan ceritakan sedikit lah. Contoh mudah nak bagi faham. Hmm, sekejap. Hmm, tak nampak je. Okey. Ni contoh mudah yang bagi syarikat Mencon. Kiraan dia. Contoh kan sebab jika sebuah syarikat tu dia buat pembinaan bangunan, pejabat pejabat ke apakah, apa ke apa pembangunan lah tu bernilai satu juta. Okey sebelum kerja tu dia mulakan syarikat perlu isyar projek dulu dalam sistem CIDB syarikat ni. Lepas tu syarikat perlu bayar levy sebanyak 0.125%. Hari itu kalau untuk ni kena untuk satu juta lah. Kalau satu juta dia kena bayar seribu dua ratus lima puluh ringgit dekat CIDB Kalau lima ratus ribu saya tunjuk eh kiraan lima ratus ribu. Kalau lima ratus ribu Cik total lah RM500,000 kali 0.125% 12, So, cik kena bayar RM600, nampak tak? RM625 kepada CIDB. Macam tu lah kalau nak RM1,000, RM7,000 ke, RM3 juta ke, RM4 juta ke, kena kali dengan 0.125% tu untuk bayar kepada CIDB. Lepas tu, kalau dah istihar apa semua, kalau projek tersebut dituluskan oleh pegawai CIDB, itu akan di pop up dekat profil kontraktor dengan si syarikat tu yang dia diluluskan oleh pegawai CDB. Itu uh, nak bagi pengenalan lah untuk bayar lebih ni hanya kepada syarikat minkon je tau. Sebab so, kau tak perlu bayar. Okay, next. Okay ni kalau kita tak declare project, apa yang akan terjadilah Okay, syarikat Mencon ni akan kena compound, lepas tu kena tindakan undang-undang lah oleh CIDB. Lepas tu dikenakan penalty yang berganda atas levy yang tidak dibayar. So, daripada kita buang masa apa semua, buat buat projek, lepas tu nak kena henti apa semua. Better bayar je lah levy tu dekat CIDB. So, insya Allah lah projek kita yang kita langsungkan tu akan berjalan dengan lancar. Lepas tu projek boleh diarahkan kalau kau tak bayar levy apa semua, projek ni boleh dihentikan serta-merta oleh CIDB. Lepas tu uh, kalau syarikat tu tak share ke projek tu dalam dalam sim CIDB macam saya akan dalam status tu akan jadi status domain lah. Tu yang tak nak tu. Dia jadi macam tak cantik lah kalau apa tu orang tengok apa semua kan. Okay, ni perbezaan yang declare oleh kontraktor mainkorn dengan subkorn Hanya kontraktor utama iaitu mainkorn sahaja yang declare keseluruhan projek dan bayar levy Untuk subkorn ni dia tak wajib tau Tetapi boleh declare skop kerja untuk tujuan rekod dan kod bidang Bisa saya cerita sedikit apa yang manfaat untuk subkorn ni Lepas tu subkorn ni boleh buat pengisytiharan kerja Secara dalaman lah untuk kemas kini dalam profile CIDB diorang dengan ada sokongan daripada LOA ke, PO ke, invoice ke, everything. Okay, next. Bila ni, bila pengisytaran projek boleh dibuat? Ni tak kisah pun bila. Ketika projek tu tengah ongoing, sebelum sebelum projek tu ongoing pun boleh. Ataupun selepas projek tu dah settle pun boleh. Asalkan dokumen tu cukup, lepas tu rata-rata projek tersebut tu lengkap, Kena isilah apa semua pekerja yang ada, pekerja yang terlibat dalam projek tu. Lepas tu projek ni ada lima tahun je, terkini saja yang boleh diisytiharkan dalam sistem CIDB syarikat tu. Jelas tak? Saya terangkan ni. Ke laju sangat ke? Apa ke sampai tuan puan tak faham? Kalau tak faham ke, tak jelas ke, bolehlah komen dalam ruangan komen. Okay? Ni saya cerita secara simple je apa yang perlu buat. Okay, ni lah manfaat untuk subcon. Okay, kalau subcon tu nak declare projek melalui surat tawaran kerja untuk tambah kod bidang kan dalam dalam PPK kita tu uh, dia kena simpan lah semua surat tawaran kerja ni yang kena dapatkan daripada maincon tu iaitu LA, LO, LOA, PO dengan invoice. Lepas tu kalau kita buat isytihar projek ni nampaklah cantik sikit kita punya profil syarikat tu Kalau saya lebih tengok apa semua Lepas tu melalui surat tawaran kerja juga ni pun Dapat menambah kod bidang tertentu tapi Tapi ni kena bersesuaian lah mengikut surat tawaran kerja Andai katakan kan Contoh Encik buat Encik dengan Puan buat penyelenggaraan bangunan Kan dekat sekolah ke apa ke Lepas tu tiba-tiba contohlah dalam penyelenggaraan bangunan sekolah tu dalam tu Encik dah minta B14 kerja car, Encik buat juga ekon apa semua kan. Itu Encik dah minta semua ikut bidang tu. Kiranya tak boleh lah sebab kita tengok pada penyelenggaraan bangunan tu saja. Kemungkinan Encik boleh dapat B24 saja Tu je. Kalau Encik dah minta B14 tu macam agak payah lah sebab dia tengok pada Encik punya title tu. Awal-awal surat tamar kerja tu. penyelenggaraan bangunan. Jelas ke ya? saya cakap Tuan dapat surat tawaran kerja tu tu dapat kain khusus ke bidang tertentu tu Jelas tak? Kalau tak jelas, saya boleh jelaskan semula ada pertanyaan ke untuk cara-cara nak buat Kod bidang ni Menurut surat tawaran kerja Kalau kurang jelas ke apa boleh je PM PM admin kami untuk lebih jelas lah untuk kami terang secara lebih jelas. Okey, Alhamdulillah tidak kata jelas eh. Okey, so uh, tak semestinya nak guna LOA. Kat sini saya dah nyatakan boleh guna guna PO boleh, invoice pun boleh boleh, boleh, boleh guna. Untuk cara tiram, EO, LO, Inversable, semua boleh guna. Kena simpanlah surat tanpa kerja daripada maincon tu untuk subcon. Okey, kita dah settle lah eh. Bab penginstalan projek ni. Kalau tak faham ke apa ke boleh tanya di ruangan komen. Okey. Saya akan patah balik ke, saya akan jelaskan semula ke. Uh, okay, ni saya nak promos sikit lah Kursus-kursus yang akan datang ni Untuk online ada, untuk fizikal pun ada Kalau untuk online kita ada BIM Itu Introduction to Building Information Methodology and Guide uh, Bayaran dia adalah 150 PAX Kami buat secara online di Webex uh, Tarikhnya adalah pada 30 Jun 2025 Itu hari Isnin Next kita ada kerja penyelenggaraan bangunan persekutuan dan kompleks B24 Ni pada 14 Julai hingga 18 Julai Untuk pemegang kat hijau RM550 Untuk RM850 tu tak ada kat hijau Jadi rata-ratanya kalau mentor tak dikira projek macam mana ya cik Kalau tak dikira projek ni uh, Macam mana saya nak cakap lah Saya takut dia kena kompang lah untuk syarikat ni nak tak nak dia kena declare juga projek dia sebelum dia sebelum dia nak langsung ke kerja dia ke ataupun time on going kerja dia ke after that settle kerja dia pun dia boleh nak declare projek dia tu jelas ke Encik Atira? Contohlah main con tak declare tapi sub nak declare. Macam mana? Uh, yang tu saya kurang pasti. Uh, nanti akan ada admin lah yang akan PM Cik Untuk betul secara detail lagi. Tak maaf. Okay. Uh, boleh ke subcon tu declare project even main con tu tak declare Okey untuk soalan yang Cik Tia tu boleh ke subcon tu declare event maincon tak declare? Tak boleh. <laughs> dia kena tunggu maincon tu declare dulu baru subcon tu boleh declare projek dia juga. Jelas ke kan Cik Tia? Dah? Lepas je maincon tu declare projek dia baru subcon tu boleh sambunglah untuk declare projek dia juga. Sebab kalau kalau subcon tu nak declare pun macam mana nak declare kan sebab maincon tu takut kiranya tak wujud lah takut saya di tu macam eh jadi boleh declare maincon tak declare takut projek tu tak wujud di mata saya di macam tu. Okay saya sambung eh. Untuk kursus terdekat yang lain kita ada kursus jambatan c 02 pada kerisipan yang juga iaitu pada 21 Julai hingga 25 Julai. Harga pun sama juga RM550 untuk pemegang kad hijau RM850 untuk yang tiada kad hijau Next kita ada M1 iaitu sistem penyaman udara dan pengindaran udara Pada 28 Julai hingga 1 Ogos ni Harga pun sama juga tau Okay next Okay terima kasih semua yang tengok live saya hari ini. Kalau nak Ikut up dengan kursus-kursus kami, boleh follow dekat kursus mata sisi TSAIB dan juga BND Legacy Resources. Dekat TikTok kami pun kami ada share juga kursus-kursus atau lesen-lesen ke apa ke dekat Tips Lesson Contractor. Untuk ikut dengan Telegram pun ada juga dekat Never Contractor Malaysia. Kalau ada sebarang pertanyaan apa semua boleh call 0390151312 atau nombor saya 01172351724. Nama saya Sarah. Ada sebarang persoalan lagi ke mengenai pengisian projek ni? Mengenai kiraan untuk levy ni jelas ke? Semua kalau jelas saya end live saya hari ini. Kita jumpa pada hari yang akan datang lah. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Persen levy tu memang fix kan? Okay. Persen untuk levy tu memang fix daripada CIDB 0.125%. jadi Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum. -bye. -bye.